kita peserta yang terakhir lambat. Diorang marah campur lega jugalah bila aku sampai tak ada nak lepak-lepak, terus jalan. Ini mekanik Audi. Nama dia Lau tapi kita dah panggil dia Andy. Siapa punya ni? Beli kaki yang tampak tak ini. Tanya soalan pada Dok Reza pasal surgery hidung. So bila dah cerita pasal surgery hidung, Aizat dah pandang sorang-sorang punya hidung kan. Daripada cerita pasal surgery, cerita pasal grup kereta lama dulu. Jadi siapa pernah dengar nama apa tadi? Chicago Bears, Lost Boys, Civic kan, CB4, Devils, lagi apa? Tapi yang tak register punya, siapa-siapa boleh masuk stiker Chicago Bears. Semua nak jadi Chicago Bears. Chicago Bears lampu sebelah warna kuning. Kau lu grup mana tadi dulu? Aku tak ada grup, aku grup betting teman tu. Oh. Kita tak ada stiker kan. Kita lu jangan lupa GT Boys. Hari ni saya belanja motor-motor. There's Mr. Dog. Siapa tak kenal? Old timer, Ducati collector. Berapa motor abang ada? Sekarang ada 15. 15 motor? Nanti saya ada masa saya tanya dia berapa motor, apa motor tersebut. Sementara ni saya belanja layan tengok motor dulu. Terus pantai ni. Where's your bike? Where's your bike? Luar lah. Jauh sana. Tak sekasta je dia lah. Ini yang bunyi loceng tadi. Bang, is that yours? Oh. Baru cakap baru satu nampak. Ada dua. Oh my god. This is beautiful. Oi. Orang tu kata dia nak pergi Melaka. Lalas sekali. Podison eh? Kata nak pergi Podison eh, tak jadi. Oh, ayah surut. Kita tengok motor-motor. Mana yang saya berhenti tu yang menarik lah. This is beautiful. Ini semua ni. Weh, nak gina je. Lek lu. Relax lu, takkan nak gerak dah, awal lagi. Oh, this is beautiful. Relax lah Cap. Takkan nak gerak dah. Kunci. Ada atas motor ke? Cuba cek motor. Cuba cek dulu. Bang, tu sikit bang. Tepi sikit. Bang, tepi sikit bang. Dah tak muat ni. Motorcar. Ni orang lama ni. Wow, what is that? Okay Nick, I'll see you. Right safe. Jangan jadi macam saya, OKU. Okay. Okay bang, nanti kita sembang lagi. InsyaAllah next week ada. Kita ada video hello bye bye aja. Okay bro. Dok, ada orang tanya mana Dok lama hilang. Saya lari polis. Tengok ada orang lalu sebelah kita macam tu. Lepas tu sampai sini biasanya hati tu melonjak-lonjak.
tengok Myvi tu lalu. Abang Waiso pun kadang-kadang main kereta juga. Kadang-kadang bila kita layan Myvi macam tu, berhenti sebelah kita tu, buka tingkap, marah. Tak cukup kental. Dia van ni kelemahan dia punya lean angle tu limit. Dia mudah sangkut kiri dan kanan. Power tak boleh lah compare dengan Superbike, tapi dia punya acceleration dengan top speed dia pun good enough. 270 km/h top speed, good enough. Kamera tak boleh mount dekat perut kan, tak sesuai. Nak kena adjust mount dekat dada. Gardenia tadi aku tinggal jauh dah. Lori Gardenia tu. Laju Gardenia tu. Dia tak tahu ke aku bawa dua kaki. Oh. Dia Hino kan? dia Hino Hino. Okay, laju Aduh, ada hati nak lawan dengan Diavel. Bukanlah tangan. Aduh, korang kan tangan nak bye-bye. Siapa? Lori tu? Mana lori? Oh, ni pakcik tadi. Siapa ni ada dua tiket. Tapi tak gombak. Dua tiket. Keluar gombak, dia tengok wayang kat mana sebenarnya? Betul je tu kata. Genting. Tengok wayang dekat mana tu? Genting. Ada nama tak siapa yang tengok wayang ni? Kita viral kan? Dia satu jari pun tak masuk tau. Potong springnya Nai. Ya Nai. Ini Ini Dia ada marking tu, nampak? Marking tu. ada ikat pakai torque ah. Mesti lah. Ish, tengok tu. Ini supaya bila high speed dia stabilization. Dia attachment. High speed dia Nai. Ya. Dia nak shadow. Ni pun kau dah kira shadow ni. Nak shadow tapi Siapa pernah dengar perkataan bila corner tu aku shadow dia. Okay, ride safe guys. See you next week.